Assalamualaikum, hai, selamat bertemu kembali bersama saya Amir dari channel Sarang Lobster, sebuah channel perkongsian berkaitan ternakan udang karai tawar di rumah dan juga perkongsian berkaitan dengan projek-projek DIY untuk tangki ternak berskala kecil. Terima kasih kepada yang menonton dan terima kasih juga kepada yang masih menyokong Sarang Lobster. Hari ini saya nak berkongsi cara untuk setup simple filter ataupun filter ringkas. Yang ni saya namakan sebagai simple filter system with Venturi effect. So apa kelebihannya? Jom saya kongsikan. Sebenarnya sistem filter ni saya setup pada tangki tambahan ni. Jadi dalam tangki ni sebenarnya ada saya biarkan hydrilla dan saya letakkan juga pokok-pokok seperti pokok pandan, pokok daun kesum dan ada juga pokok purina dan juga daun selom. Jadi secara tak langsung tangki ini sebenarnya telah berfungsi sebagai satu sistem aquaponik yang ringkas dan saya letakkan juga dalam tangki ini anak-anak ikan gapi. So untuk pastikan yang wujudnya hasil cernaan daripada ternakan, supaya amonia yang terhasil tu dapat di-convert kepada nitrit dan juga nitrat. Ini adalah sebagai sumber keperluan kepada pokok-pokok ni. Walaupun tangki tambahan ni agak ringkas, tapi kita kena pastikan yang nitrogen circle tu ada dan berlaku untuk complete circulation. Saya gunakan bekas bertutup ataupun kontainer berkapasiti 25 liter ni. Sebenarnya boleh je kalau nak gunakan bekas yang lebih kecil. Seringkas mungkin menggunakan pump submersible 30 watt. So ada satu inlet dengan pipe 15 mm dan sebelah ni saya standbykan juga satu pipe untuk overflow dan pastikan ada satu return pipe dengan valve control. Untuk valve control ni tujuan untuk kontrol kelajuan air yang masuk ke dalam filter kita nanti. Kat bahagian dalam memang sangat ringkas. Saya hanya gunakan penapis kain berbentuk stokin ataupun bentuk sok ni. Jadi senang kalau saya nak cuci ataupun saya nak servis. Dan ada satu bekas pasu yang saya letakkan bioball. Ini pun optional. Ataupun boleh juga sebenarnya kalau nak letakkan media lain selain daripada span atau mungkin boleh letak apa-apa media mekanikal yang lain, sama je. So bila air dah run ke dalam sistem filter ni, saya buatkan satu lubang outlet untuk fitkan tank connector bersaiz 20 mm. Jadi di sinilah main point ataupun tempat yang saya akan gunakan untuk menghasilkan gelombang udara ataupun Venturi effect pada saya punya sistem filter ni. Contohnya ada tank connector bersaiz 20 mm saya dah pasang dan female socket, end cap UPVC 2 inci dan pipe UPVC 2 inci. Yang pipe ni saya dah potong kepada saiz 3 inci panjang. Dan triknya di sini. Nampak tak saya dah belahkan beberapa bahagian di sekeliling soket ni. Dan kalau boleh belahan tu biar dia tak sekata. Kalau boleh nampak ada yang bahagian kecil dan ada yang bahagian besar. So saya selang-selikan. Lagi banyak bahagian yang macam ni sebenarnya dia lagi bagus untuk sistem. Untuk end cap ni saya tebuk untuk saya pasangkan pada tank connector. Ini untuk tujuan sebagai pemegang kepada pipe housing ni nanti. Jom pasang. Siap. Jadi bagaimana ia berfungsi? Sekejap saya onkan pump dulu. Sementara tunggukan air tu terkumpul. Sebenarnya flow dia sama je. Maknanya air yang terkumpul dalam filter ni akan cari jalan untuk keluar pada outlet. Jadi pipe housing yang saya pasang ni sebenarnya ia akan jadi sebagai water level. So boleh je kalau nak pasang yang 4 inci ke 6 inci tinggi ke, memang tak ada masalah. Boleh ikutkan kesesuaian filter yang kita set up. Dan bila air ni dah sampai pada aras water level ni, so ia akan mengalir secara sekata ke sekeliling housing pipe ni dan dia akan turun ke bahagian bawah.
Okey, ruang-ruang atau belahan yang kita buat tadi tu akan memaksa air dan udara agar masuk secara selang-seling, dan finally buih-buih kecil akan terhasil dan masuk melalui outlet filter dan terus ke dalam kolam ataupun tangki ternak kita melalui pipe yang kita pasang kat bahagian bawah. Okey, dan satu lagi tips. Okey, letakkan reducer dari 20mm daripada outlet filter kepada 15mm untuk outlet ke dalam tangki pada bahagian hujung pipe ni. So air yang turun dan bubble oksigen yang terhasil tu akan lebih banyak dan lebih laju. Okey, nice. Okey, itu saja sedikit perkongsian dan tips atau kaedah untuk hasilkan oksigen sebagai tambahan DO ataupun dissolved oksigen ataupun oksigen terlarut di dalam air, tanpa menggunakan pump oksigen. Okey, lagi jimat kan? Dan kaedah ini juga sebenarnya dapat kurangkan banyak percikan air yang terjadi dalam kolam. Okay, berbanding secara tipikal di mana air yang turun tu dia akan drop direct kepada permukaan air. Okay, jadi kaedah ni sedikit sebanyak dapat membantu untuk atasi masalah karat yang sering terjadi pada kita punya rak besi sebab terdedah kepada terkena percikan air. Okey, sehingga di sini saja, dan semoga sedikit perkongsian ini dapat memberi manfaat untuk anda semua. Dan jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe dan juga share. Dan sehingga berjumpa lagi di next video insyaAllah. Okey, Assalamualaikum. Bye.